Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video kali ini, saya nak buat perbandingan performance antara sebuah CPU cooler yang bersaiz kecil dengan sebuah CPU cooler yang bersaiz besar. Okey, untuk CPU cooler yang bersaiz kecil, saya akan guna Cooler Master A71C, manakala yang besar gedabah tu, saya akan guna Cooler Master Hyper 212. Untuk prosesor, saya akan guna Ryzen 9 5900X. Saya akan bentangkan kepada anda result akhir dia macam mana, and pada akhir video nanti saya akan kongsikan juga dengan anda faktor-faktor yang mempengaruhi performance untuk sesebuah CPU cooler. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Monaliza. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga button loceng yang ada dekat tepi dia tu. Tekan. Jom. Guys, the best thing about air cooler ialah cara pasang dia tu tak se-complicated pasang liquid cooler. Macam Cooler Master A71C ni, kita just screw saja dia punya cooler ke tapak AMD motherboard. Kemudian kita connect dia punya CPU dan ARGB header ke motherboard. Settle. Senang gila kot. Tak perlu fikir dia punya water block tu menghala ke arah mana. Tak perlu fikir. Radiator nak letak kat mana? Tak perlu fikir. Jadi ini dia Cooler Master A71C air cooler yang mana kita boleh masukkan dia juga dalam kategori low profile CPU cooler. Heatsink dia seperti anda nampak, nak cakap besar tu bagi saya sederhana je, tak besar, tak kecil. Lepas tu dia punya material ialah aluminium and frame kipas dia tu dari plastik. Saiz untuk dia punya kipas ni ialah 120mm. LED dia jenis ARGB. Suhu idle untuk Ryzen 9 5900X guna Cooler Master A71C ni ialah 63 darjah dan suhu maksimum dia 90 darjah. Saya test guna Prime 95. Kalau anda nak test anda punya CPU cooler, saya sediakan link untuk download Prime 95 tu dekat ruangan description box below. Okey, ini pula Cooler Master Hyper 212 RGB. Actually, ini produk yang agak ketinggalan kalau kita compare dengan Cooler Master A71C tadi. RGB dia pun kalau anda tengok dia just RGB biasa, bukan ARGB. Saiz dia memang besar lah. Kalau anda nak beli CPU cooler yang bersaiz besar macam ni, anda kena check anda punya casing tu dia support maksimum ketinggian CPU cooler berapa, baru anda beli. Nanti anda beli tak boleh nak tutup dia punya tempered glass ataupun dia punya side panel. Tinggi untuk Hyper 212 ni ialah 158 cm. Tinggi. Dia datang dengan satu biji kipas yang bersaiz 120mm and sebenarnya dia bagi satu mount lagi in case kita nak pasang sebiji lagi kipas. Dekat heatsink dia ada banyak fin atau sirip. Lepas tu ada 4 heat pipe. Material heatsink dia pun sama juga dengan A71C tadi, dia pakai aluminium. Suhu idle untuk Hyper 212 ni saya dapat sekitar 49 darjah, manakala suhu maksimum, suhu tertinggi yang saya dapat ialah 79 darjah. Result ni sebenarnya kita boleh expect dari awal lagi. Kita tahu yang performance untuk Hyper 212 ni memang akan kalahkan A71C. Sebab kita sedang bandingkan dua produk dari brand yang sama, material yang sama, lepas tu dia punya kipas pun sama, and kita punya tajuk pun memang kita nak bandingkan antara sebuah CPU cooler yang bersaiz besar and satu CPU cooler yang bersaiz kecil. Tapi sebenarnya kan, kalau kita faham faktor-faktor yang mempengaruhi sesebuah CPU cooler, kita akan jumpa satu CPU cooler yang saiz dia kecil tapi dia mampu kalahkan performance untuk sebuah CPU cooler yang bersaiz besar lah. Bila kita bercakap tentang performance CPU cooler ni, kita sedang bercakap tentang kelajuan pembebasan haba yang dilakukan oleh sesebuah CPU cooler ni. Okey, kita punya prosesor kan, dia buat kerja, bila dia buat kerja dia keluarkan haba. So haba ni akan disedut oleh kita punya CPU cooler dan akan dibebaskan ke udara. Makin power CPU cooler tu, makin cepat dia sedut haba dari prosesor dan makin cepat dia bebaskan ke udara, and of course kita punya sistem akan jadi sejuk lah. Generally dia punya konsep tu macam yang kita belajar masa sekolah rendah dulu. Tak silap saya subjek sains tahun 4,
kita sedang bandingkan proses penyejatan antara air di dalam piring dengan air di dalam mangkuk, yang mana akan sejat lebih cepat. So kalau heatsink sesebuah cooler tu dia besar, maka dia punya luas permukaan tu besar, so haba cepat dibebaskan. So generally kita bercakap tentang benda ni, tapi sebenarnya ada 3 faktor lain yang mempengaruhi sesebuah CPU cooler tu. Yang pertama, kipas yang digunakan laju ke tak? Makin laju angin, makin cepatlah haba ditolak keluar dari besi heatsink tu ke udara. So bila kita nak beli CPU cooler ni, kita kena tengok kelajuan kipas dia punya RPM berapa. Kalau macam A71C ni, kipas dia berpusing dengan maksimum 1800 RPM, manakala kipas untuk Hyper 212 boleh pecut sampai 2000 RPM. Itu yang pertama. Yang kedua guys, kita kena tengok material yang mereka guna dekat heatsink tu. Memang mereka akan guna besi, and besi memang alirkan haba. Persoalannya sekarang, betapa laju haba yang dialirkan oleh besi tu. So sepanjang saya hidup ni dekat CPU cooler yang bagus, saya jumpa mereka guna 2 jenis material. Yang pertama aluminium yang kita jumpa dekat Cooler Master Hyper 212 dan juga A71C tadi. Yang kedua, yang ni biasa jumpa dekat liquid cooler, iaitu copper lah. Yang kita tak nak, bronze. Bronze memang out terus lah. Okey, itu faktor yang kedua. Faktor yang ketiga, kita kena tengok pada design dan juga structure untuk air cooler tu sendiri. Untuk faham faktor yang ketiga ni, jom kita tengok Hyper 212 dengan lebih dekat. Saya akan terangkan dia punya anatomi dengan lebih detail, and saya tak akan guna term-term yang Cooler Master guna, sebab dia punya term tu agak complicated lah. First kali kita tengok bahagian yang bersentuh dengan prosesor ni, luas permukaan dia besar, jadi banyak haba dapat dipindahkan dalam satu masa. Okey, yang kedua pula, kita tengok bahagian atas dia punya tempat bersentuh tadi, itu pun dah ada heatsink ataupun besi. So dekat sini haba dah boleh keluar dari dia punya besi lah. Yang ketiga, kita kena tengok bagaimana mereka sambungkan antara heatsink di bahagian atas dengan heatsink di bahagian bawah. Macam Cooler Master Hyper 212 ni, dia pakai 4 biji pipe. 4 biji pipe ni direct bersentuh dengan heatsink di bahagian bawah lah. Of course, makin banyak pipe makin bagus lah. 4 biji pipe lagi bagus compare dengan 2 biji pipe. 2 biji pipe lagi bagus compare dengan 1 biji pipe. Last kali kita kena tengok pada sirip ataupun fin yang ada dekat heatsink tu. Kita kena tengok bilangan fin banyak ke tidak, sebab dia punya konsep sama dengan apa yang kita belajar masa darjah 4 dulu. Makin banyak fin ataupun sirip tu, makin banyak luas permukaan yang terdedah dengan udara. So makin cepatlah haba dibebaskan dari fin tadi ke udara. Dan kita kena tengok juga dia punya ketebalan fin tu, makin nipis makin bagus. Sebenarnya kalau kita nak go deep, kita nak pergi lagi detail, ada banyak lagi faktor-faktor yang mempengaruhi dia, macam contoh bentuk heatsink ataupun bentuk fin tu sendiri. Tapi saya percaya dengan 3 faktor tadi pun anda dah boleh nilai sendiri cooler yang macam mana anda patut beli. Okey, kalau untuk budget brand, saya recommend anda untuk beli ID Cooling, lepas tu Deep Cool ataupun Cooler Master. Tapi kalau anda ni ada duit, anda kayangan, bangsawan, so anda boleh beli brand Be Quiet ataupun Saiz, ataupun yang sangat famous di kalangan enthusiast, orang-orang yang suka overclock, iaitu Noctua lah. So ini 3 brand budget dan 3 brand yang saya recommend bangsawan punya brand. Anda boleh cari dekat Shopee, anda boleh cari dekat Lazada, tak ada masalah. And ada satu soalan yang selalu orang tanya saya, antara air cooler dengan liquid cooler, yang mana Habis Cerah akan pilih? Untuk menjawab soalan ni, anda boleh tanya saya dekat Discord. Link Discord saya sediakan dekat ruangan description box below. Dekat situ saya aktif, tapi tak adalah aktif sangat. Cuma kadang-kadang malam tu saya ada on, and kita boleh chit-chat lah. Terima kasih kerana menonton. Jumpa lagi.